Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, untuk sebelum ni hari Rabu hari tu kita belajar apa? Tajuk apa? Minta maafkan. Okay, untuk hari ni kita masih di tajuk yang sama, tapi kita sudah di akhir topik. Okay, mau kamu perhatikan video ni. Nanti Ustaz akan tanya. Okey. Apa yang kamu nampak dari video tadi? Apa yang kamu faham? Minta maaf? Lepas tu dia buat balik. Biasakah benda tu berlaku? Biasa kan? Lagi-lagi kalau sama kawan kan? Tapi yang bagusnya siapa karakter yang di dalam tu tadi? Nama dia? Budi. Okey, bagus. Budi tadi walaupun dia buat tapi dia tetap meminta maaf kan? Di video tadi dia berkait rapat dengan tajuk kita hari ini, iaitu melunakkan hati. Maksud pemaaf dari segi bahasa melepaskan atau membebaskan. Okey, kalau kita senang mau ingat, memaaf ni ibarat contohlah kalau kita susah mau ingatkan. Contoh kalau kita dapat orang penjahat ataupun pencuri kan, mencuri barang kita. Ibaratnya kalau kita tangkap, kita maafkan, kita lepaskan kan. Itu senang mau ingat macam itulah. Ustaz bagi contoh, okey. Kita lepaskan dan kita bebaskan. Okey, ini adalah dalil naqli berkaitan tajuk kita hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa an taqfu aqrabu littaqwa, iaitu surah Al-Baqarah ayat 237. Okey, untuk dalil ni Ustaz harap kamu boleh hafal sebab dia pendek je kan. Quote-nya, dan perbuatan kamu memberi kemaafan itu lebih hampir kepada takwa. Okey. Ini adalah contoh sifat pemaaf Rasulullah SAW, yang mana usaha dakwah Rasulullah ke negeri Taif telah ditolak secara terang oleh pemimpin kabilah Taif. Baginda telah dihina dan dilontar batu sehingga berdarah. Okey, yang mana baginda ni dikatakan darahnya tu sampai waktu baginda berjalan, capal baginda tu dengar bunyi air, bunyi darah tu bertapung di capal. Betapa penyabarannya kan Rasulullah kan. Kalau kita belum berdarah kena baling biasa pun sudah marah kan. Tapi Rasulullah dibaling sampai berdarah pun masih sabar. Okey. Lalu Allah mengutuskan malaikat Jibril dan malaikat penjaga gunung untuk menimpakan gunung ke atas penduduk Taif. Lantas baginda menjawab, "Wahai Jibril, jangan lakukannya. Berilah aku bersabar dan terhadap kaumku. Semoga Allah akan melahirkan daripada zuriat mereka orang-orang yang beriman kepadamu, kepada Allah." Baginda lantas mendoakan penduduk Taif, "Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaumku. Sesungguhnya mereka tidak mengetahui." Itu contoh yang pertama. Contoh yang kedua pula iaitu Habbar telah memanah unta yang dinaiki Sayyidatina Zainab. Siapa Sayyidatina Zainab ni? Siapa? Anak Rasulullah kan. Jadi semasa dalam perjalanan ke Madinah, sehingga menyebabkan unta itu terjatuh. Dalam masa yang sama Zainab ni tengah mengandung. Lalu bila terjatuh dari unta tu, apa yang berlaku? Maka gugurlah kandungan Zainab tadi kan. Okey. Lalu Habbar ni dia serba salah, dia pun datang menemui Rasulullah SAW. Rasulullah memberi kemaafan kepada Habbar kan. Betapa sabarnya baginda kan. Kalau kita bukan saja gugur kandungan kan. Contohlah kita ada anak kan, lalu anak kita mengandung, dan sebenarnya yang gugur tu adalah cucu kita kan. Mestilah kita marah kan, orang yang buat tu kan. Tapi Rasulullah tidak. Dia sabar,
Dari peristiwa itu, maka Habbar tadi memeluk agama Islam. Okey, boleh faham? Sampai sini boleh faham? Okey. Okey, ini adalah adab dan cara memohon dan memberi kemaafan. Jadi dalam segala perkara mesti ada cara dan adabnya, kan? Kita mau minta maaf ada cara, kan? Kita mau memohon kemaafan pun ada cara. Untuk memohon kemaafan, yang pertama ada bertemu muka dan bersalaman. Jadi seperti yang kita biasa buat, kan? Contohnya waktu raya hari tu, kan, kita mau mohon maaf, mestilah kita jumpa, kan? Kita salam, cium tangan kalau orang tua kita, kan? Okey. Yang kedua, memulangkan hak atau barang yang diambil. Contohlah kalau kita terambil barang kawan ataupun kita curikan, kan? Jadi kalau barang tu masih ada, kita kena balikkan, kan, dekat orang tuan dia. Kaki kita mohon maaf tapi barang tu kita dapatlah barang ni free, bagi balik lah, kan? Tapi kalau barang tu sudah tiada, contoh kalau duit kita sudah guna, kita gantikan. Okay, kalau kita berkemampuan, kita cuba usahakan lah, kan, gantikan. Jangan cakap dapatlah sedekah lah tu, kan? Tak boleh begitu, okay? Kena ada usaha juga untuk ganti. Seterusnya bersegera memohon maaf. Lalu ikhlas memohon kemaafan. Seterusnya berazam tidak mengulangi kesalahan tadi. Okey, itu untuk memohon kemaafan. Okey, yang seterusnya iaitu adab memberi kemaafan. Yang pertama, kita kena bersangka baik terhadap orang yang memohon kemaafan tadi, kan? Jangan bila orang mohon maaf kita cakap orang ni mungkin dah ikhlas pun minta maaf ni, saya saja je, kan? Kita tak boleh fikir begitu. Bila orang sudah datang minta maaf dekat kita, kita kena berlapang dada, kan? Kena terima, kena inilah, maafkan, kan? Seterusnya memaafkan kesalahan tanpa diminta. Okey, ini kita masuk kepada hikmah bersifat pemaaf. Ini terhadap individu. Okey, yang pertama ada apa? Kelas memberi ketenangan jiwa. Kenapa memberi ketenangan jiwa? So kita melepaskan ya, betul. Jadi untuk diri kita sendiri pun, kalau kita memberi kemaafan kepada orang lain, automatik kita pun, jiwa kita pun merasa tenang, kan? Tiadalah kita cakap siapa lah curi barang aku ni, geramnya. Dan kita pun dah tenang, kan? Kita cari-cari orang tu. Tapi bila kita sabar, kan, kita maafkan, insya-Allah kita akan tenang. Seterusnya yang keempat, menzahirkan keunggulan peribadi Muslim. Apa contoh menzahirkan keunggulan peribadi Muslim ni? Sifat pemaaf dari yang Ustaz terangkan sebelum ni. Apa kaitannya dengan menzahirkan keunggulan peribadi Muslim? Macam tadi Habbar tu, kisah Habbar tu. Siapa ingat tadi? Jadi Rasulullah SAW tadi dia sabarkan dengan kisah apa? Yang tadi Sayyidatina Zainab, kan? Habbar memanah. Kan Habbar ni dia bukan orang Muslim, kan, ketika tu. Tapi apabila Habbar melihat bagusnya lah orang Islam ni, kan, sabarnya orang Islam ni, dia pun otomatik merasa agama ni agama yang benar, kan. Jadi itulah yang boleh dikaitkan dengan menzahirkan keunggulan peribadi Muslim. Okey, kalau tadi hikmah terhadap individu, yang ini pula hikmah terhadap masyarakat. Yang pertama ada apa? Hidup dalam suasana harmoni. Kenapa boleh hidup dalam suasana harmoni? Tidak bergaduh, kan? Jadi bila contohlah, masing-masing dalam diri kita ni, setiap dalam diri kita individu ada sifat pemaaf, kan? Kita hidup masyarakat dalam suasana harmoni.
Seterusnya, mewujudkan sikap toleransi dalam kalangan masyarakat, menarik minat orang bukan Muslim untuk mendalami Islam dan mengangkat imej Islam. Okey. Okey, sampai sini boleh faham? Untuk kali ni Ustaz mau buat aktiviti, boleh? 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 Okey, tapi yang Ustaz mau, okey, aktiviti ni Ustaz mau lelaki 4 orang wakil. Siapa boleh untuk main aktiviti ni? Angkat tangan. 1, 2, 3. Lagi seorang siapa boleh? Okey, 4 orang ah. Okey, boleh. Tapi yang duduk ni jangan rasa rasa bebas. Nanti Ustaz akan pilih untuk kamu rumuskan di akhir pelajaran ni. Okey, Ustaz mau kamu berikan hikmah. Okey, hikmah terhadap individu tadi dan terhadap masyarakat. Jadi Ustaz minta kamu fokuslah, okey? Okey, yang 4 orang ni boleh ke depan. Tolong Ustaz alihkan dulu tu meja tu. Okey, 4 orang. Okey, game dia begini. Kamu pernah main tak game ular sebelum ni? Pernah main? Kan dah pernah? Pernah main sebelum ni game ular? Okey. Ni Ustaz ada dadu juga. Dadu pun buat sendiri ni. Okey. Caranya begini. Kamu 4 orang, kamu pilih warna sini. Kamu mau warna apa? Saya warna biru Ustaz. Warna biru. Kuning. Pink. Tinggal warna pink. Okey. Sebenarnya kalau contoh kamu dapat tangga ni, apa kamu kena buat? Naik. Okey, naik ke sini. Kalau kamu dapat ular ni di mana? Yang di kepala ke atau di sini? Di kepala lah kan? Dia akan turun. Okey, boleh faham? Okey, itu berkaitan pergerakan. Tapi berkaitan soalan ni, contoh kalau kamu berhenti di sini, kamu jangan jauh. Kamu buka sendiri, kamu baca dan kamu bagi tahu jawapan dekat kawan lain. Okey? Boleh? Boleh? Okey. Kamu pandang ke depan sini, pandang kawan. Sini pandang kawan. Sini. Okey. Macam mana mau pilih ni? Siapa saja dulu? Pasal. Siapa dulu? Cara baliknya kamu dah boleh balik sikit-sikit share dan nanti kamu macam target. Macam mana? Sikit tinggi. Nanti kek pula. Okey. Mungkin Ustaz anggarkan beginilah. Kamu kena balik sampai dia golek-golek. Okey. Kalau dah boleh kamu balik sini. Kalau dah balik mana boleh? Okey. Kamu kena dah dulu dia bergoleklah sekarang ni. Okey, di sini kan. Nanti kawan-kawan nampak. Okey. Syami dulu. Okey, silakan Syami. Okey, seterusnya siapa? Ini bukan bowling kan? Okey, 3 juga. Dekat 3 tu ada soalan? Okey, dapat. Kamu baca dan kamu ikut jawapannya. Apakah maksud meletakkan hati? Apa yang Maksud meletakkan hatinya adalah melepaskan dan membebaskan. sama-sama.
membuatkan hati tenang. Ya, okey, dapat. Okey, seterusnya peserta ketiga. Lihat tengok siapa yang kena. Aduh. Memang kau berjanji pun. Okey. Sudah. Lembutkan hati Ustaz. Lembutkan hati. Boleh juga. Kenapa dia melembutkan hati? Kenapa kamu cakap dia melembutkan hati? Sebab dia memaafkan. Sebab memaafkan kan, memaafkan kesalahan orang kan. Okey, boleh. Tiga juga. Di dalam Aduh. Kau bagi poin kau sendiri. Apakah maksud menggunakan hati? Poin kau sendiri. Soalnya Apa yang kau faham? Kan dia memaafkan Ustaz. Kalau dia memaafkan, maksudnya hati dia itu masa daripada kalau orang-orang Oh, dalam boleh. Maksudnya dia hatinya berlembut kan, dia membebaskan. Itulah. Okey, boleh. Okey, seterusnya Syafiq. Ini okey, game ni siapa yang dulu sampai dekat tamat ni dia akan menang. Okey. habis lagi. Habis. Okey, Adanya sebutkan satu peristiwa Nabi Muhammad menentukan sunnah maaf. Mana Ustaz yang dinaiki Zainab? Sayyidina Zainab Ustaz. Dia datang dekat Rasulullah. Dia meminta maaf dan terus masuk Islam. apa yang berlaku dengan saya tadi? Gugur membawa maksud dua tadi. Satu dia gugur dari muntah. Oh. Kan? Tapi okey, dapat bagus. Okey, yang kedua lompat. apakah kesan buruk jika berdendam? Kesan buruk berdendam ada banyak. Tapi saya nyatakan satu saja. Satu lebih banyak. Mau bagi lebih dapat. Kesan buruknya adalah seperti kita selalu marah-marah dengan orang. Kalau orang yang bawa kadang tergoda, kadang orang ini kan macam ya minta maaf, tapi kita masih marah dan berdendam masih. Nah, Apa kesan? kesan buruknya adalah boleh membuat pikiran stres. Okey. Tidak. Maksudnya Jiwanya tidak tenang. tidak tenang. Okey, bagus. Okey, seterusnya tiga. Bagaimanakah sifat maaf membuat ketenangan? Saja. Bagaimana? Maksudnya bagaimana? Bagaimana sifat maaf membuat ketenangan? Jadi kita tenang. Bagaimana? Kalau tadi kan kesan kan. Kalau ini macam mana pula kita memaafkan tu membuat kita tenang. Itu kan salah.
cara untuk melepaskan kalau kita Sakidah. memaafkan orang yang bersalah kepada kita, Maka baru kita buat kita benar. rencana yang seterusnya Saya Syamil. Ada dua Syamil di sini. Sempat. Ini dia sudah. Sini dah. Betul ke tu? 1, 2, 3, 4. Ayam ni. Apa ni? Apa semua kita benda? Kesan dulu, kesan dulu. Yang bawah. Kesan namanya kesan. Dia buat kita macam dia membuatkan pergaulan tu macam semangat. Oh, macam pegang. Dia tegang. Dia tenang. Maksudnya kalau oh ya ya. Yalah, biasa kalau kita macam ada konflik dengan seseorang kan, kita mau bergaul pun kadang macam dah best kan. Kita macam bergaul pun kadang macam rasa terpaksa. Tapi bila kita ada masalah sama individu tu mesti kita kata tapi masalah kan. Okay, seterusnya Syamil. Kita tengok siapa yang kena. Dapat 6. Nah, turun. Apakah yang perlu dilakukan jika ada orang menyakiti hati kita? Apa yang apa kita perlu buat kalau ada orang sakiti hati kita? Berdoa, main-main. Doa untuk orang yang menyakiti hati kita. Doa semoga dia berubah. Semoga dia berubah. Ya, mungkin Syamil terinspirasi dari kisah Rasulullah tadi kan, yang mana Rasulullah dihukum hingga berdarah pun oleh kaum apa tadi? Taif pun masih bersabar dan Rasulullah berdoa. Okey, bagus. Seterusnya Kenal. Turun lagi. 1, 2, 3, 4. Kita balik. Sini kan. Benar. Betul tu. Ya. Ya, kena kita sama. Bagaimana sifat pemaaf membuat ketenangan? Sifat pemaaf membuat ketenangan ni ada banyak sebab. Oke, sekarang ni saya bagi satu jalan. Ya, ada banyak. Ya. Sifat pemaaf ni adalah sifat yang bagus. Sifat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maaf ni dia membuat hati kita terasa tenang sebab kita memaafkan orang tersebut dan kita tekan orang tua berjahat dengan kita. So dia minta maaf, so kita kasih maaf. Kita tidak rasa dendam buruk, kita tidak rasa dendam dengan orang. Kalau bagi contoh lain boleh? Kalau bagi contoh lain, contoh letak tangan. Tadi macam banyakkan contoh tu. Contoh lain apa? Contoh lain, Kalau selain ketenangan selain ketenangannya, dia memaafkan segala yang memaafkan mendapat pahala orang yang memaafkan. Ya, mendapat apa tu pahala yang banyak. Okey, seterusnya Ada banyak. Ada. Turun tangan. Dan cara
Sama ada tadi Ustaz cerita. Mohon maaf. Kita mesti jangan berpikir Ustaz. Okey. Terima lagi. Ya. Ada lagi. Ya. Okey, teruskan. Boleh ni. Ada. Satu. Sebab Sebenarnya memaafkan orang lain boleh menguatkan hubungan silaturahim. Memaafkan orang lain boleh memaafkan hubungan. Ada tiga lah. Hubungan silaturahim sesama umat Islam dan masyarakat. Okey, jawapan Syami ni maksudnya boleh menyiarkan silaturahmi. Sampai mana? Dalam pertemuan 6. 1, 2, 3, 4. Nyatakan cara mengawal marah. Okey, coba kita Oke, cara mengawal marah nih saya bagi dua cara. Tidak boleh lebih. Yang pertama, cara mengawal marah nih kita mesti istighfar, kebanyakan selawat. Mesti selawat. Kalau nanti kita sampai memarah orang, kita mesti astagfirullahaladzim. Cara yang kedua pula, kita boleh kita boleh mengawal marah dengan cara mengambil itu untuk menjalankan sholat. Okey, ada lagi. Contoh kalau kita tengah marah, time tu kita berdiri. Apa kita lakukan? Dan kita tuh marah sendiri, kita duduk istighfar. Kita duduk. Kalau waktu duduk waktu kita marah tu kita tengah duduk, apa perlu kita buat? Kita berdiri kan? Itu tuh tidak sabar. Okey. Baring. Okey, kalau kita tengah duduk, kita marah kan? Biasa kalau orang marah duduk, dia akan buat apa? Baring tiba-tiba. Jarang kan? Jangan berdiri di jalan tempat lain. Mesti dia berdiri kan kalau dia marah kan? Dia berdiri. Jadi bila kita marah, kalau boleh kita letakkan kedudukan kita. Contoh kalau waktu kita berdiri kita marah, kita cari tempat duduk kan? Kita duduk tenangkan diri. Jadi kalau waktu kita duduk, kalau boleh kita baring, kita baring. Kalau tidak kita berpindah ke tempat lain. Biasanya perasaan marah tu ada di tempat yang sama. Kalau kita masih still duduk di situ, biasanya marah tu kan bertambah-tambah kan. Tapi cuba kita jalan sejenak kan, kita tengok tempat lain ke kan. Kita tahu kan? Tidak. Okay. Terus ya. Apakah contoh terbaik sifat Allah dalam Siapa? Rasulullah? Kenapa?
hidayah. Ini seterusnya. Macam mau laptop sudah ada siapa pun tengok sampai mana. Dua. Satu. Matchit dia. Satu. Macam dia mau pergi sebelah sini. Okey, apa sahaja? Itu saja. Okey. Okey, seterusnya. Bagaimana tugas pemaaf membawa memberi ketenangan? Bagaimana Ingat tadi yang hikmah terhadap individu tadi, ingat? Mana dia bila dia memaafkan? dia menggunakan Maka akan lebih tenang, kan? Dan terhadap masyarakat, kan? Maka masyarakat akan hidup dalam aman dan aman. ya. Okey, seterusnya. Satu yang sakit, Aduh, turun balik. Maka akan berlaku jika semua orang suka berdendam. Oke. Okey, lah. Apa ni? Yang akan berlaku jika semua orang suka berdendam adalah kejatuhan ekonomi. Disebabkan orang Iran suka berdendam. Contoh, semua orang suka berdendam. Satu dunia ini suka berdendam. Hati mereka tidak akan tenang. Mungkin bilang hati mereka. Jika semua orang berdendam juga, jika semua orang berdendam, Maka itu. bagai hidup tidak makna. Kata-kata hari ini kata. Ya, bagai hidup tidak makna. Sebab semua orang suka berdendam. Ya. Berdendamnya tidak bagus. Tidak. Maka secara berdendam akan membuat Akan membuat gaduh, Pak kan? Gaduh. Tidak bahagia, kan? Ya, tenang. Okey. Balik coy. Satu, dua, tiga. Okey, habis. Jadi pemenangnya kedua siapa? Oh, menang maksud Syamil. Okey, bagi dapat tu sebabkan kamu berani berdepan, Ustaz mau bagi kamu hadiah sikit. Tak Ustaz, Masya Allah. Ustaz dalam besok apa saja? Okey, siapa yang berani, jadi kamu boleh satu saja. Ini lebih-lebih. Alright. Okey, terima kasih. Okey.
sebelum next permainan, Ustaz akan bagi buat dulu dan berganti ganti. Okey. Yang penting objektif kita hari ini tercapai kan, kamu pun faham apa yang orang terangkan kan, yang Ustaz terangkan tadi. Okey, sebelum kita tutup kelas kita hari ini, Ustaz mau minta seorang ke beberapa orang yang boleh rumuskan apa yang kita dapat hari ini. Boleh, siapa yang berani? Taufik. Okey, boleh. Okey. Satu perempuan pun mau. Okey, boleh. Silakan. Boleh ke depan. Ustaz mau kamu berikan hikmah. Hikmah berkaitan dengan kita, apa kita hari ini pemaaf, menenangkan hati. Dia ada dua kan, satu terhadap individu, satu lagi terhadap masyarakat. Okey. Memaafkan lebih baik daripada meminta maaf, sebab meminta maaf ni dia lebih senang. Jadi memaafkan ni dia lebih susah, sebab orang ni yang buat cari kepada kita. Jadi memaafkan ni lebih baik dan lebih susah daripada kita. Dan dia yang kembali kepada satu masyarakat menariknya orang non-Muslim untuk mendalami agama Islam. InsyaAllah contohnya seperti kelolaan macam orang bercara keadaan, lepas tu kita pun memaafkan. Lagi-lagi orang punya kesalahan itu macam besar sedikit kan, contohnya dari semua. Lepas tu kita pun memaafkan juga gitu. Lepas tu katanya adalah orang ini macam mungkin gara-gara itu orang merasa apa yang orang belajar, apa yang Islam ada kepada kita ni sampai kita ini lupa. Allah berkata menjaga Nabi pada sini untuk menjalani Islam ini dalam. Terima kasih mendengarkan. Okey, perempuan mau rumuskan? Siapa mau? Berani? Okey, silakan. Okey. Okey. Kamu di situ. Yang saya belajar daripada tajuk maaf ni, kan saya sudah bagi hikmah antara individu sama masyarakat. Kalau bagi individu kan, dia di sini ditulis melahirkan keunggulan pribadi Islam, pribadi Muslim. Maksudnya, dia menunjukkan yang sebenarnya pribadi Muslim ni dia boleh sabar walaupun apapun ujian yang kena bagi oleh Tuhan, oleh Allah, dapat boleh hadapi dengan tenang saja, sabar saja, dalam tak terpengaruh dengan ujian itu. Itu kepada individu lah. Kalau kepada masyarakat ni dia di sini dia ada tulis dapat mengangkat maruah dari image umat Islam. Maksud dia tu image tu, jadi boleh nampak image umat Islam ni dia mengajarkan masalah kesabaran. Apapun yang ujian yang boleh dapat tu, boleh kita hadapi dengan tenang, sabar saja. So, kita tahu itu hanya ujian, bukan itu hanya ujian dunia. Yang Allah bagi untuk uji kita, kesabaran kita tu sampai mana itu. Itu saja. Itu saja. Okey, terima kasih. Berikan okey, bagus. Jadi Ustaz ingat lepas kita sudah belajar tajuk ni, dan tajuk ni pun kita sudah berada di penghujung. Jadi Ustaz ingat kamu semua sudah faham berkaitan tajuk kita hari ini. Jadi terima kasih kepada semua
yang berani ke depan, berani menjawab kan. Jadi Ustaz harap untuk next class mungkin pelajar lain boleh, okey? Jangan takut sebab kita dalam proses belajar kan. Ustaz sendiri pun dalam proses belajar, okey? Jadi untuk next class Ustaz harap macam itulah. Okey, sebelum Ustaz tutup, jadi Ustaz ingat Ustaz mau tinggalkan kamu dengan kerja. Boleh? Boleh. Sebab kita sudah habis tajuk ni, jadi Ustaz akan tinggalkan kamu dengan kerja. Atas surat berapa tu hari ini? Yang kamu sudah buat sebelum ni? Okey, Ustaz akan tinggalkan kamu dengan 3 saat. Dekat buku kerja ni kamu buat 105 dan 106. Boleh? Boleh. 105 dan 105 dan 106. Sudah siap? Bajunya. Oh, kamu siap buat? Dapat. Okey? Boleh jalan lagi? Boleh. 105, 106. Okey? Jadi mungkin itu saja untuk kelas hari ini. Ustaz ucapkan ribuan terima kasih untuk kamu semua kerana beri kerjasama dengan Ustaz. Jadi mungkin itu saja untuk kelas hari ini. Dan Ustaz meminta maaf kalau ada terkasar bahasa, terkasar kelakuan. Okey. Jadi mungkin itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa. Ya. Kamu ada kelas? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudiuka ma 'allamtana wa fardhu ilaina inna hajatina ilaihi wa la tuksinahu ya rabbal alamin. Dah.